Kena masuk banyak rumah ni. Sebab tak ingat dia punya bom. Ni pun banyak bom kat ni. Ada 2, 3, 4 bom. Ada timer kat lah. Haa. Drone up. Rasanya sini tak boleh counter. Kalau counter, hostel kena bunuh. Tak silap lah. So kita taktikal lah sini. Oh, so. Kau pergi inside lah. Okay. Attack west. Priority and siren tu caller. Okay. Kau tu ada on your right, ada dua, ada tiga. Spray terus kau. Ya. Ada dua lagi on the way kat kau. Oh. Okay, santai. Santai lah. Ah. Kalau aku buat elok je tak kantoi. Manalah dia berkantoi. Ada caller tu. Tua tu. Oh, satu dulu, satu dulu. Rest kau. Dah betul. Nak kerip eh. One more hostile. Pushing. Ambil dia kan. One more. Enemy down. Apa tembak A eh? A, mana A? Oh, ok. Jap, member dia ada kan? Aku tak nampak yang belakang dia. Ok, aku ambil yang belakang. Jap. Ada yang belakang kan? Jap. Ah, belakang dia tu tau. Ish, shit. Tak nampak. Ok. Satu. 3, 2, 1. Ok. Very good. Ada dua. Oh. Sekejap. Ada tiga orang depan. Okay, ambil B ni. Alamak. Sekejap. Nak marking lah. Oh tu sekejap. Kau ambil yang drone tu lah. Aku ambil yang X. Drone. Sekejap. Mana? Haa, hujung sana ada. Pakai sing shot drone lah. Lagi best. Aku pakai sing shot drone. Okay, aku ambil. Asal aku tak boleh nak. Kalau dia ada jarak dia? Ada 100 meter. Oh. Padahal lah, tak boleh. Aku punya 122. Nice.
Power bro. Okay. Tinggal bos. No, jom jom. Look. Ah. Yep. Bunuh dia. Nak stay pakai pisau, cik. Yep. Aku kat bukit sebelah. Oh, masuk. Masuk. Tua tu. Kerja jauh. Masuk, masuk sini, masuk sini. Di belakang dia sasanya tikap. Aku nak tengok dia facing mana. Dia facing sana, sana dia. Boleh, boleh. Oh. Oh. Sembelih. Mati. Carry it. What are you doing here? Take it. Basilisk. Major Pyotr Bukrov, heir of Raven's Rock, is dead. Consumed by the will to avenge his father. And now the Russians run blind. Ah, ooh-ha. Slowly, slowly. What is it? Oh my god, who are you? Go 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 go. I'm not doing anything wrong. Very clear, go go. Okay. Tempat korang main tu cuaca dia apa, salji eh? Tak. Ni dekat tahu lah, malam. Hutan tropik. Hutan tropika kan. Hutan tropika, aku kena tukar uniform aku. Oh, dia memang pakai ikut ni eh. Aku main ni ada mood bro. Ni pun ikut musim eh. Okay, bagus-bagus. Barulah, apa kata, menjiwai watak. Ah, tahu tak apa. Tukar salji, tukar salji. Ah, tukar tepat, jom. Sekejap. Tak payah nak kill semua eh. Eh, nak ke semua? Ah, ikutlah. Okay, semua, okay, semua. Tak boleh lah, ambil sniper tu kot. Yang lagi satu tu bergerak. Lagi satu? Apa? Mission, sniper? Mission lagi satu. Aha, bergerak. Macam kadang. Aa, tu lah. Kita kena kejar dia naik kereta. Oh, ada kereta ke? Oh, ada anime kat belakang ni. Down. Okay. Dah settle ke apa ni? Belum kan? Hampir. Hampir. Belum. Bunuh target je. Kita orang apa? Bukan dekat kawasan target. Target dalam kereta bergerak. Kalau dia gerak, dia akan datang sini ke apa? Tak ada, tak ada. Kita kena pergi cari dia. Lepas tu kita ambil helikopter bukan? Tahu lah, kereta boleh. Sini ada kereta. Tahu. Ambil kereta lah, ambil kereta lah. Kita senang ni, ambil kereta. Ah, tu depan, ada pangkat tu ada kereta tu, apa payah tu? Haa, yelah, memang. Hmm. Ini kereta yang, ini kereta yang dimaksudkan. Aku dalam misi. Oh, kau nak habiskan semua orang dulu? Oh, oh, dia nak settlekan semua orang yang ada kat sini. Boleh, boleh. Itu misi dia, kita support misi dia, support. Haa, itu lah. Tu, sebab tu aku stay kat sini. Boleh, boleh, boleh. Dapat extra mission, dia cakap, wipe them all. Baik. Wipe them all eh. Kau always finish your job. Engkau memang orang yang perlu main Madeline. Tempat Madeline semua mission bunuh semua orang. Oi, duit tu. Oh, minta maaf, minta maaf, minta maaf. Dalamnya ada ni. Ni gah hari kat mana? Ada ni kat kalau tak atas kat bawah. Roket. Atas. Ah, ni roket ni satu. Satu lagi. Satu lagi. Right there. Oh, go. Down. Habis. Ke atas ada. Atas ada. Atas ada atau atau bumbung roket orang. Atas ada seorang. Aku roket bumbung. Aku tengah naik, aku tengah naik. Oh.
Oh, Ed ada kat sini. Astaghfirullahalazim. Sorry bro. Buang masa je aku naik tau. Jam, you guys ready? Jom, jom, jom. Yep, ready. Atali, wih, dia datang lah. Dia datang sini lah. Okay, okay, cu, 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 cu. Heli ke? Grenade launcher. Wih, dia lari lah, Nat. Ah. Kejar, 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 kejar. Oh, dia ada escort helikopter. Pandai main. Dia gerak, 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 gerak. Gerak, gerak, tak bangun. Tekan G, tekan G. Alah, aku tak letak pula grenade launcher aku. Kalau tahu dia datang, tak claymore je. Betul lah, ingatkan dia tak datang. Sebab masa aku main tu dia tak datang. Dia nak aku tunggu. Heli tu, heli tu. Bukan ni, bukan ni, bukan ni. Ah, lembab sangat kereta ni. Ed berat. Aku berat eh. Oi, 2 tahun lah reload sapang ni makcik bhai. Wei, apa hal kau roll keluar tu Zahir? Astaghfirullahalazim. La ilah. Gerak dulu, gerak dulu, gerak dulu. Jangan Zahir, extreme Zahir, jangan Zahir, extreme ni. Down. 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 Ini. No sexual, nomad, over. Nomad, good. I've gathered more. Eh, yang gerak-gerak sebelum yang dalam kilang ni keluar, baik kita gerak. I'm in position. Okay, Syed, Syed, kita interrogate dulu. Oh shit. Aldo. Hello, hello, hello. Aku tak pasal ada lampu sialah. Lampu. Hello, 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 hello. Kita nyorok kuning tak apa, kuning tak apa. Ke aku matikan lampu ni. Oh, nanti lampu tu kena oh. Bagi kuning dulu, bagi, bagi kuning hilang sekejap. Sebab dia tengah mengala ke apa pyro semua nak buat tu. Ambil A tu dulu, ni, Ed. Okay. Saya padang. Cun. Apa dong? I don't know. I haven't found anything. It's all quiet over here. Dong. I'm still looking but interrogate, interrogate. Allah, siapa kantoi aku ni anjing? Rumble, rumble. Rumble lah ni, nak buat channel mega lah. Tinggal berapa orang ni ha? Down. Alright, two more coming. Berani kau larikan diri kau dari aku. Ada seorang dalam warehouse. Betul. Eh, siap. C4 eh, pakai C4 kan? Pakai C4 je. Oh, ya, aku tak pasal.
deep. Apa jadi? Tak masuk ke tepi tu. Apa jadi bro? Aku aku letuk kan. Dia letuk container tu. Aku ingat kan dia kat depan. Aku ingat kan dia tak berjalan. Rupanya dia bergerak pergi ke arah container tu. Sebab aku nak letak C4, aku tak nampak kau dah letak. Letak lah. Okay, lagi dua je. Aku pergi kutip. Looting. Grenade. Okay dah, cukup. Jom. Okay. Memang tak boleh naik bukit dah. Memang impossible lah kat bukit tu. Boleh je nak cross. Cep, mana nanti? Kita kena ke batu. Pokok pun sama. Dah terbiasa dengan wildland. Lalu celah. Haa, tu ada. Mana korang? Ada belakang. Nak aku tembak ke? Boleh je. Kalau berani tembak lah. Kau pun tak kenanya. Oh, ada enemy kat sini. Kena jangkut eh. Tak kena, kena clear kan ni ah. Oh. Aku tak dapat nak tembak, Aku tak ada angle. Okay. Ada. Dapat. Banyak eh. Aku tak boleh tembak pula. Sekejap, aku terus tembak. Oh, meletup satu. Power add, sekejap. Aku matilah doh. Aku mati atas helikopter kau tahu tak? Keji gila babi punya aku mati ni. Kau duduk situ je. Down. Oh power eh. Satu lagi belakang. Down. Okay. Strike. Kau pergi letupkan strike. Tu yang kuning tu. Mana kuning? Eh. Kat belakang kau tu. Jika air tak sempat, kau buat. Okay, dah gerak. Itu je. Itu je. Ada lagi depan tu. Okay, strategi kita, kita akan ambil yang ni. Yang kiri air dulu. Ambil yang ni. Okay, okay. Eh, nampak air eh? Jauh, 390 meter. Okay, yang tu kau ambil. Aku dengan strike ambil yang bawah ni, 328 ni. Okay, yang ni sebenarnya agak bugimak agak ah. Memang bugimak pun. Eh, tapi tukar baju. Baju saji. Alamak, kejap. Kau nampak baju ke? Kan? Dia boleh nampak eh? Aku tactical bro. Aku nak mati. Janganlah mati dulu, sabar. belum start lagi. Ada orang kecak ad dah, serompak. Okay, dia turun dah. Dia turun dah. Hidup. Ini lari space eh. Aku pun nak tukar baju. Aku percaya. Okay, tukar. Tukar bro, mana boleh benda-benda ni. Ya, yeah, betul. Kita askar akan ikut. Kod. Okay, saji boot. Mana nak tukar saji pun aku tak tahu. Customize kan? White solid lah. Tak. Kau pergi dekat loadout. Bukan loadout. Dekat customize. Asrah ikut. Tukar-tukar bro. Ikut kod. Ikut kod. Walaupun dia ambil masa. Tapi masa tu yang kita perlukan. Okay. Warna putih eh. Ada putih. Dia Yeti ataupun white solid lah. Dia ada nama dia KT Yeti ataupun white solid. Scanning. Aku dengan senapang-senapang aku tukar color bro.
punyalah menjiwai game ni kan. Okey. Sniper ni yang bunuh aku dulu. Badendam. Aku boleh mark as favorite lah acik kau. Ini bukan senama favorite. Okey, ngam aku settle. Ah, nampak putih. Ah, macam tak nampak itu orang ke salji tu? Ha. Oh, iyalah aku tak nampak kau ah. Kau dah macam batu dah. Uish. Batu bergerak tu. Satu belah batu bertangkuk. Allah, situ ada orang Zahir. Kau kantoi Zahir. Aku ada U kan, tekanlah U. Ha, settle. Aku nampak sniper. Eyes on sniper. 3, 2, 1. Sniper down. Okay, aku dah kat depan ni strike. Kalau boleh ambil siren ni. Kejap, mana siren tu? Mana siren tu? Mark dia jap. Kat A. Tu siren ni. Atas sana, tak nampak. Boleh, boleh, boleh. Aku nampak, aku nampak. Okay. Nampak. Peluru habis aku, astagfirullah. Siren triggered. Dah, down. Nice. Lap. Berapa biji peluru tu aku tembak dia tu. Okay. Strike, ambil ni strike. E tu. Ada lagi satu sniper. Nice one lah strike, nice one. Jom, jom, jom. Kita move, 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 move. Move up, move up. Kuning tak apa, kuning tak apa. Jangan risau kuning. Kanan lah. Tak kantor lagi ni. Boleh ni, okey lagi, okey lagi. Sniper, aku clear sniper dulu. Okey. I've got my eyes on the sniper as well. Nice. Sniper bagi je dulu. Ramai datang sini ni. Okay, aku tahu macam nak buat. Doakan perjalanan aku. Kau mahu saya. Okay. Okay, diorang semua kat belah sana. Diorang semua kat belah sana. Sekejap eh. Aku klik kan. Sekejap eh. Sekejap, kejap. Diorang semua belah sana. Sekejap. Engkau dekat atas tu dah clear ke? Eh? Atas clear. Kau dah clear, tekan lah tu. Mission tu. Sekejap. Kita boleh move pergi mission depan kita orang ni. Nice. Tak clear lagi, tak clear lagi. Reloading. Merah. Nice one lah. Nice one lah, cover line terus. Tom. Orang naik. Zai ambil. Where those assholes are here somewhere. Nice one. Bawah ni aku ambil. Ya, yeah, aku terbaik kat atas ni. Eh. Cun. Dah boleh tekan dah ni. Aku tekan mission eh. Destroy oh, mission aku. Aku grenade lah kan? Kau tembak pun tak apa.
in the hole. Now that my life's work is destroyed, what to do next? Your life isn't over. Back to Air One. You have a drone jacking virus to build. Tuh tuh. Oh, mamak ni bawa heli. Hari-hari bawa heli ni. Ni mesti pakai joystick ni. Controller. Aku pakai joystick main bola aje. Bang, nanti dulu, nanti dulu kita tengok dulu tempat dia, tengok dulu tempat dia. Di bandar tu ni. Depan lagi, depan lagi, depan lagi. Kita reach dahulu. Atas, sampai dahulu. Teras. Okay. Di tempat luar lah, Ed. Alright. Dah tengah-tengah ni kita nampak. Between tiga rumah ni, yes. Yes. Kat situ. Yeah, boy. Sipi dia. Scanning. Ada siren lah. Aku ambil siren. Eh, tu aku dah marking. Alamak. No visual. Aku ambil siren lah. 3, 2, 1. Nice. Kerap yang mana ni? Ada tiga. Sorry. Okay, aku dah ambil satu. Aku dah ambil satu dah. Nice. Well done, bro. Hey. Alah, bagilah budak baru ambil. Baik. Dia ada tiga tempat. So kita tiga, so ambil satu lah. Kita destroy ke apa ni? Investigate je. Sikit je. Aku ambil yang dekat ya. Baik. Aku pergi yang belakang. Tak nampak, Zai. Greetings, stranger. Why are you here? I'm looking for the director of the Natural Hazard Control Center. I heard he hangs out around here. You're not his tennis instructor. Do I look like I'm here to play games? I guess not. The director lives down near the coast. You can't miss his place. It's got a huge pool and a very nice tennis court.
Thanks. Take care of yourself. Front tu tak nak. Nak ambil-ambil. Tapi dia tak... Tak kacau, tak kacau apa. Serah alam tak apa. Ada sniper tu. Mau ambil ke Zahir? Itu sniper. Kat mana sniper saya tak tahu. Oh atas tu, ambil lah. Aku dekat dalam bangunan. Apa? Kita dah boleh pergi rumah dia. Sniper down. Jauh tak rumah dia, 600 meter ke ah, macikan. Aku ambil Ellie. Wait, what are you doing? Scanning. Nice. Siren sana tu. Got it. 3, 2, 1. Siren down. Kalau kau nak buat yang 3 second tu boleh ni. Mana? Tengah-tengah tu. Sebab tengah-tengah? Haa, kat luar, kat taman. Kena empat je tu. Banyak ni, 1, 2, 3, 4. Tapi bukan dekat-dekat tu, jauh. Jauh eh? Ada nampak story ke? Aku skip je. Ada apa? Jika aku nak ambil, kau ambil lah apa story tu. Aku malas nak tengok story. Okay, jom datang. Aku ada dua. Oh, down. Oh, down. Oh, down. Down. Dah jom, naik helikopter gerak.